KPM Hai Assalamualaikum Salam sejahtera kepada anda semua Yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 Bersama saya host anda Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang sihat Sejahtera. Walaupun kelonggaran telah diberikan kepada beberapa negeri yang telah berjaya memasuki fasa kedua dan ketiga uh, dalam pilihan negara Tetapi kita sentiasa ada tanggungjawab untuk jaga diri kita, patuh SOP dan juga patuh kepada undang-undang yang ditetapkan oleh pihak kerajaan Bagaimana caranya? Mudah sahaja, kalau anda berhasrat untuk keluar rumah, jangan lupa untuk pakai pelitup muka dengan sempurna Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih. Dan jika tiada air atau sabun, jangan lupa untuk gunakan apa? Dia pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baik, kalau kita dah bersedia, ada saya di sini. Kita akan berkenalan dengan guru yang akan bersama kita. Jom saksikan terlebih dahulu video Profa Guru. Tadi kita dah lihat video profil guru mengenai guru yang akan bersama Irfan hari ini. Kita nak jemput beliau. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam khabar baik Irfan. Okay. Cikgu Farid eh? Ya, yeah, cikgu Farid. Kalau kita lihat di sini pakaian Irfan <laughs> dengan cikgu terbalik. Irfan hitam dalam, cikgu hitam di luar. Yeah, yeah. Hijau dalam, hijau di luar. <laughs> <laughs> Nampak ada chemistry di yeah, sini. ada chemistry ya. Ada chemistry, ada chemistry <laughs> di sini. Baik cikgu. Sebelum kita teruskan pembelajaran kita, kita nak berkenalan lebih lanjut dengan cikgu. Jadi silakan kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Mm -hmm. Saya Cikgu Muhammad Farid bin Muhammad Mohammadudin dari SMK I Keruh Melaka. Dari Melaka. Ha, dari Melaka. Ha, di Kuala Lumpur, Cikgu. <laughs> <laughs> Baik. Tulis teruskan Cikgu. Saya nak tanyalah Cikgu, mm -hmm. berapa tahun pengalaman mengajar subjek ataupun mata pelajaran biologi ni, Cikgu? Oh, pengalaman kalau pengalaman mengajar tu mm -hmm. dah 13 tahunlah tapi untuk saja biologi baru saja 10 tahun. 10 tahun baru ha. sahaja nampak tak baru, baru sahaja. sahaja padahal dah lama ha. dah tu. Masih banyak yang boleh boleh dipelajari lagi. Baik ha. cikgu dan hari ini kita akan bersama-sama dengan cikgu yeah. dan tetapi kita tidak berdua sahaja. Betul. kerana kita akan bersama dengan ada murid cikgu yang berada dalam talian. Yeah. Okey, tetapi sebelum tu cikgu kita nak kata apa patuh kepada SOP lah. Sebelum so, kita kenal mereka saya nak bawa cikgu ke sini okay. untuk kita sanitasi tangan cikgu dipersilakan. Hmm, okey. Bila kita dah rasa selesa cikgu, barulah kita betul. boleh teruskan kelas kita hari ini. Dan seperti yang saya katakan tadi, kita akan berkenalan pula dengan rakan-rakan saya yang berada dalam talian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Keroh Melaka cikgu eh. Ya yeah, betul. Ha, jadi saya nak persilakan rakan saya yang pertama, dia Suraya binti Muhammad Nazri dipersilakan. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Assalam. Nama saya dia Suraya binti Muhammad Nazri. Saya dari SMK Aikro, kelas 4 Alfa, dan cita-cita saya menjadi seorang jurutera elektronik. Jurutera, ha. jurutera elektronik. Persoalan <laughs> saya maafkan saya. <laughs> jadi jurutera elektronik ni kena ambil bio ke cikgu? Ah, ha, itulah kita ilmu ni kan luas. Ha, betul. Ha, jadi ambil bio tu tak salah. Tak salah ha. cikgu eh. Saya saya pun dulu belajar biologi juga. Jurutera pun kena ha. apa Lestarikan alam sekitar tu. Betul. Ha, okay. <laughs> Baik, terima kasih Dia Suraya. Yang kedua kita nak berkenalan dengan Nur Hazikah binti Mat Husni dipersilakan. Hai Cikgu Farid. hai abang Ifan. Assalamualaikum. Okay, nama hai. saya Nur Hazikah binti Mat Husni. Saya dari kelas 4 Alpha. Boleh panggil saya Hazikah. Hazikah. Saya ini ha. menjadi uh, seorang ahli farmasi. Ah, ah, farmasi. Ahli farmasi, insya Allah. Saya mendoakan anda berjaya mencapai cita-cita tersebut. Okay? Dan yang ketiga, kita nak berkenalan dengan Nur Azrin binti Muhammad Zaidi. Dipersilakan. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Azrin binti Muhammad Zaidi. Saya dari kelas 4 Alpha. Boleh panggil saya Azrin. Dan cita-cita saya ingin jadi seorang doktor bagi kanak-kanak. Haa. Haa. Cita-cita yang spesifik bagi saya. Dia dah tahu jadi doktor. Dan jadi nak jadi pakar untuk kanak-kanak pula Pakar kanak-kanak Okey baik saya doakan agar siapa Non Azrin dapat mencapai cerita tersebut Okey yang keempat kita nak berkenalan dengan Nur Ifa Firzanah binti Nur Afandi. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Cikgu Farid dan Abang Rifan. Salam. Nama saya Nur Ifa Fizana binti Nur Effendi. You boleh panggil saya Ifa. Saya dari kelas Pak Alfa. Cikgu-cikgu -cik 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 saya nak jadi doktor psikologi. Doktor psikologi? Ah. Lain pula. Maknanya mereka ah. ni boleh buat klinik <laughs> lah Cikgu. Ah. Psikologi ada. Ah. ah kanak anak ada. Kanak anak ada. Ah. Semua lengkap Cikgu. Baik. Syabas saya ucapkan. Yang kelima kita nak berkenalan dengan Siti Amirah binti Mok Tarmizi. Dipersilakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Amira binti Muhammad Tunisi. Salam. Saya dari kelas 4 beta. Boleh panggil saya Mira. Cita-cita saya hendak menjadi guru bahasa Inggeris. Ah, okay. Lain kan? Lain pula Tapi tak apa Macam cikgu cikgu ni ha. Kita usap uh, Mata pelajaran biologi ni Untuk kita belajar sama-sama Okay cikgu Sebagai ilmu pengetahuan kan okay. Baik dan kita ada Seorang lagi cikgu Anak murid yang baru sahaja uh, ya. Menyertai kita Mungkin cikgu boleh kenalkan uh, Beliau cikgu Ah siapa seorang lagi? Ah ha, siapa seorang lagi? Ah ha, dipersilakan Azrina. Ah ah Azrina Misaki. Ha, Hai Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Azrina Misaki binti Ahmad Sofian. Uh -huh. Saya dari kelas 4 Alfa. Boleh panggil saya Azrina. Dan cita-cita saya untuk menjadi seorang ahli psikologi. Ahli psikologi. Ah, Baik, psikologi. semua cerita-cerita yang hebat-hebat berlaku. Jadi Abang Irfan doakan kepada anda semua. Okey, insyaAllah kita sama-sama insya menuju ke aram pekerjaan tersebut insyaAllah cikgu. Ya, kan? insya Allah. Baik, dan untuk hari ini kita akan sama-sama mempelajari mata pelajaran biologi. Tetapi sekarang ini kita nak tanya dengan cikgu. Jadi apakah topik yang kita akan sentuh hari ini? Cikgu, Baiklah, hari ini Irfan dan murid-murid yang berada di rumah. Jadi hari ini saya akan bersama-sama dengan anda untuk kita sama-sama mempelajari tentang... Bab 12 tingkatan 4 uh -huh. biologi iaitu koordinasi dalam manusia. Okey jadi dekat sini koordinasi dan gerak balas dalam manusia. Jadi apa yang akan kita pelajari Irfan? Uh -huh. kita akan belajar bagaimana badan kita ini mengkoordinasi terhadap rangsangan yang diberikan. Baik. Ha, itu yang pertama. Yang kedua kita akan lihatlah perubahan-perubahan yang berlaku dalam badan kita. Mm -hmm. Kemudian kita akan lihat juga hormon-hormon yang terlibat, hormon-hormon yang terlibat dalam mengkoordinasikan badan kita. Pada masa yang sama kita akan lihat juga eh, ada jenis-jenis neuron mm -hmm. okay, dan beberapa penyakit berkaitan dengan sistem saraf dan juga sistem endokrin. Ah sistem ah. saraf dan juga sistem endokrin Endokrin, ya yeah. Oh, endokrin, baik cikgu Nampaknya banyak perkara yang kita akan sentuh hari ini okay. Dan saya yakin dan percaya Rakan-rakan saya di rumah juga tak sabar Tapi sekarang ni cikgu kita nak berhenti berehat seketika boleh? Boleh Kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM bagi saya subjek biologi merupakan subjek yang paling menarik kerana kita dapat kaitkan dengan diri kita sendiri dan sekeliling dari sekecil-kecil ayam sehingga sebesar-besar alam setiap yang hidup sama ada yang boleh nampak melalui mata kasar ataupun tidak memainkan peranan yang sangat besar dalam kehidupan menarik kan yang paling penting sekali saya dapat mengaplikasikan ilmu biologi yang dipelajari dalam kehidupan seharian dan menjadikan kehidupan pada hari ini lebih baik daripada yang semalam. Saya berminat dengan subjek biologi ini sebab subjek biologi ini amat menarik. Dalam subjek biologi, saya dapat mengatui dan juga memahami cara-cara badan saya berfungsi. Seperti di dalam bab koordinasi dan juga gerak balas manusia, saya dapat mengetahui kenapa kadar denyutan jantung dan juga pernafasan saya meningkat apabila saya berada di dalam situasi yang cemas. Didik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran Biologi dan saya Setuju dengan pandangan rakan-rakan saya yang telah pun mengatakan bahawa mata pelajaran biologi ini sangat penting kerana ia dapat memahamkan kita tentang tubuh badan kita sendiri. Dia betapa betul. hebatnya ciptaan Tuhan tu cikgu ya. Betul, ya Dia betul. Ya? Dan sekarang ni cikgu kita nak teruskan dengan pembelajaran kita jadi cikgu saya persilakan. Okey, terima kasih Irfan. Selamat. Jadi saya harap murid-murid yang berada di di rumah dan juga di Google Meet bersama-sama dengan kita pada mm -hmm. hari juga cukup bersedia. Okey, adakah anda semua sudah bersedia? Sila angkat tangan sikit okay, kalau bersedia sila angkat tangan sikit bersedia ke belum? Okey okay, dengan senyuman sedap. yang manis cikgu saya yakin mereka dah bersedia. Okay. Jom kita mulakan. kita mulakan eh. Okey untuk hari ini murid-murid sekalian kita akan mempelajari bab 12 tingkatan 4 eh iaitu koordinasi dan gerak balas dalam manusia. Jadi saya cikgu anda hari ini, cikgu Farid dari SMK Keruh Keroh Melaka. Jadi pada hari ini kita akan mengulang kaji untuk murid-murid tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan SPM 2021 boleh bersama-sama dengan kita pada hari ini Irfan eh? Setuju, untuk sama-sama mengulang kaji tentang bab 12 ini. Okey, kita mulakan dengan Tujuh intipati penting dalam bab 12. Hmm. Ha, saya nak uh, highlight sikit ada tujuh intipati penting. Yang pertama, murid-murid mesti menguasai tentang koordinasi dan juga gerak balas. Apa yang dimasukkan dengan koordinasi? Apa yang dimasukkan dengan gerak balas? Jadi bermula daripada rangsangan yang diberikan. Hmm. Contoh, ada orang tekan loceng di rumah Irfan. Yeah. Ting tong. Jadi apa yang Irfan akan buat? Kita akan dengar dulu cikgu. Ah, ha, dengar, dengar dan kita akan bergerak balas. Bergerak balas betul. Untuk membuka pintu dan melihat hmm. siapa yang datang tu kan. Ha, ha. Okey. <laughs> Jadi dekat sini sampailah Irfan melakukan gerak balas. Hmm. Okay, itu yang pertama. Okay, Yang kedua kita akan mempelajari tentang sistem saraf manusia. Ha kita ada dua sistem saraf dekat lah Kita ada sistem saraf pusat dan sistem saraf periferi. Jadi dekat sini Irfan kita Kes akan saya. lihat struktur utama otak okay. dan juga kita akan lihat struktur bagi saraf tunjang. tunjang. Okey, dekat sini okay. kita akan lihat struktur bagi saraf tunjang. Okey, perkara ketiga pula murid-murid sekalian, kita akan mempelajari tentang neuron dan juga synapse. Jadi siapa boleh bagi tahu saya neuron ada berapa jenis? Mungkin Amira? Neuron ada berapa jenis Amira? Kita kurang dengarlah Amira mungkin. Cuba lagi sekali. Neuron ada tiga jenis cikgu. Ah tiga ya betul. Okey neuron apa namakan Amira. Yang pertama, kita ada neuron deria. Okey neuron yang deria. Yang kedua pula kita ada neuron motor. Okay. Dan yang ketiga kita ada neuron geganti. Okey tepat sekali. Jadi murid-murid kita ada tiga neuron iaitu kita ada neuron deria, neuron motor dan juga neuron geganti. Pada masa yang sama kita akan mempelajari tentang neurotransmitter iaitu celah sempit dekat sini Ifan yang kita namakan sebagai synapse. Ha jadi kat sini akan berlakulah pemindahan impuls eh di antara dua neuron. Perkara keempat pula murid-murid sekalian, kita akan mempelajari tentang tindakan terkawal dan juga tindakan luar kawal. Terkawal macam mana Irfan? Terkawal cikgu maknanya kita boleh on kata apa ada sesakan kita sendiri cikgu dan kita macam boleh kawal pergerakan tu lah. ya betul ha. okey jadi kalau tindakan luar kawal ini mm -hmm. tindakan yang kita sendiri tak boleh kawal contohnya, contohnya macam, macam kalau kita mimpi ke cikgu ha mimpi ha. ya pencernaan peristalsis pencernaan, kalau kita dah makan kan masuk dalam mm -hmm. ni pencernaan berlaku kita tak boleh kawal betul. jadi itu kita panggil tindakan luar kawal pada masa yang sama kita juga akan mempelajari tindakan refleks mm -hmm. ha, dekat sini ifan tengok ada gambar apa ni ifan gambar kaki cikgu gambar kaki yang mm -hmm. ni kat sini ada penukul ni kan penukul betul. jadi lah. ini adalah sentakan lutut mm -hmm. eh sentakan lutut okey sentakan lutut melibatkan berapa neuron dia suraya sentakan lutut melibatkan dua neuron cikgu okey bagus Sentakan lutut melibatkan dua neuron manakala kalau kat sini kita tengok dekat sini uh, kalau kita terpegang objek panas ataupun tercucuk benda tajam macam jarum mhm mm ha itu melibatkan berapa neuron azrina misaki Azrina Misaki melibatkan tiga neuron, melibatkan tiga neuron. okey bagus okey kita teruskan 12.5 kita akan mempelajari tentang isu kesihatan berkaitan dengan sistem saraf iaitu Ha, kita tengok dekat sini lah Kita ada kesan dada dan juga alkohol terhadap sistem saraf kita Dan kita ada beberapa penyakit yang perlu kita pelajari okay, Contohnya macam sklerosis berganda, epilepsi okay, Kita ada Parkinson, Alzheimer dan lain-lain lagi okay. Kemudian yang keenam kita akan pelajari tentang sistem endokrin yang melibatkan rembesan hormon. Ha, kita kat sini ada beberapa kelenjar penting lah. Kelenjar paling utama adalah kelenjar apa? Azrin. Boleh jawab Azrin? Kelenjar paling utama? Kelenjar paling utama ialah kelenjar pituitari. Ah, ha, kelenjar pituitari sebab apa? Dia duduk dekat sini kelenjar pituitari ni dia akan mengawal rembesan uh, hormon untuk merembesan untuk kelenjar-kelenjar okay. yang lainlah. okay? Jadi dekat sini kita ada lobus posterior kelenjar pituitary dan juga lobus anterior kelenjar pituitary. Jadi murid-murid mesti menguasai tentang hormon yang dirembeskan dan fungsinya. Baik. Dan yang terakhir kita ada isu kesihatan berkaitan dengan sistem endokrin. Hmm. Kalau Ifan tengok dekat sini ha. Ini boleh dikaitkan dengan apa ni Ifan? Masalah Orang ni nampak apa ni Ifan? Itu ter ter terlalu tinggi, Cikgu. Ter terlalu tinggi dan terlalu ini terlalu rendah. Aha. Jadi ini ada kaitan dengan isu kesihatan berkaitan dengan hormon yang dirembeskan. Hmm. Kalau kat sini kita tengok kita boleh panggil fenomena kegergasan dan ini keadaan kita boleh panggil kekerdilan. Hmm. Jadi dia ada kaitan dengan rembesan hormon pertumbuhan. Okey. Jadi dah sedia eh Ifan? Dah sedia. Kita cikgu. cuba dulu soalan Alamak. pemanas badan. <laughs> okay. Soalan objektif bersama murid-murid di dalam Google Meet dan juga murid-murid di Rumah mm -hmm. okay. Jadi dekat sini soalan OJT yang pertama Boleh bersedia dengan kad masing-masing Cuba angkat dulu kad masing-masing Dah bersedia belum? Dengan A, B, C, D, A, D Pak Irfan pun, pun dah bersedia Nak bersaing dengan <laughs> anak-anak murid okay. sekalian Baik-baik Okey yang okay. pertama Kita tengok soalan yang pertama mm -hmm. Rajah menunjukkan satu jenis neuron Apakah jenis neuron ini? Okey Satu okay. Dua Tiga Okey semua angkat kad Okey neuron apa? Ganti je. <laughs> <laughs> Okey. Jadi dekat sini, murid-murid sekalian, Aha. neuron dia adalah neuron berganti. Okey, okay. kita okay. tengok struktur badan sel dia tu lain hmm. daripada neuron yang lain eh neuron deria dan juga neuron motor. Betul. Okey. Betul eh Ivan sangat that, <laughs> bagus dekat sini. Okey, yang kedua, raja menunjukkan laluan impuls saraf dalam satu arka reflex. Penyataan yang manakah betul tentang laluan tersebut? Tersebut. Ha, dekat sini, siapa murid boleh bantu? nak jawab untuk soalan dua ni? nanti dulu, sebelum tu kita angkat dulu jawapan. <laughs> okay. J menghubungkan impas saraf dari reseptor ke K. Okey. KJ. J. J yang ini. Uh -huh. J ni adalah neuron yang kedua. Okey. N menghantar impas saraf ke J dan dibawa uh -huh. ke K. Jadi dekat sini N ni, dekat bahagian otot, uh -huh. menghantar impas saraf ke J dan dibawa ke K. Uh -huh. Okey. M mengakibatkan jari bergerak balas Jadi M mengakibatkan jari bergerak balas Okey. Dan N mengakibatkan Dan tangan bergerak balas Jadi N yang inilah okay. M mengakibatkan tangan bergerak balas Okey, dalam kiraan tiga Kita akan angkat, -angkat. Cuba. jawapan anda Satu, dua, Cuba. tiga Okey, sila angkat jawapan Okey, jawapan yang paling tepat ialah jawapan D, D. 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 Okey, siapa boleh terangkan kenapa jawapan D paling tepat? Tapi boleh bantu? Okey, silakan. Okey, jawapan dia D sebab N merupakan sel otot Betul. atau dikenali sebagai efektor. Okey, okay, efektor ni uh, dia berfungsi untuk menghasilkan gerak balas. Okey, bagus. N adalah Efector. efektor ataupun otot yang akan bergerak balas. Okey, nombor tiga. Rajah menunjukkan sinaps pada hujung saraf pada bahan P. Eh, sorry. Apakah bahan P? Ha. Ha. Ini maknanya apa? Neuron, dua neuron. Yang ini adalah celah Celah sinaps. Ha, tadi dah beritahu kan? Mm -hmm. Celah sinaps. Jadi, Jadi bahan yang merentasi celah sinaps ini dinamakan apa? Okey, satu. Dua. Ha ha, you fine? <laughs> okay, okay. Dua. Bersedia, bersedia. Okey, bersedia. Satu, dua, tiga, angkat. Okey. Okey. Jadi, jawapan yang paling tepat ialah? Eh, dopamina. Dopamina. Okay. dopamina ini apa? Siapa boleh jelaskan pada saya? Bantu? Murid yang boleh jelaskan Depamina. pada saya. Si saya cikgu. Okey Azrin cuba dia kan? Dopamina? Dopamina ni merupakan salah satu contoh bagi neurotransmitter. Neurotransmitter. Okey bagus. Tiroksina? Tiroksina ni ialah kelenjar yang dirembeskan oleh hormon eh kelenjar kelenjar yang merembeskan Tiroksina ni Tiroksina ni ialah hormon yang dirembeskan oleh kelenjar thyroid. Okey hmm. bagus. Jadi adrenalin adrenalina pula ialah hormon yang dirembeskan oleh kelenjar adrenal. Manakala adenina? Adenina ni ialah best bernitrogen nitrogen bagi karbohidrat. Okey. Oh, ah, Ninja je Jadi dekat sini Ifan, na okay. na na na. Nah, murid akan berkeliru mm -hmm. dekat sini. Betul. Ha, ah, Okey. Jadi kita teruskan dengan soalan yang keempat. Rajah menunjukkan bahagian utama otak. Bahagian manakah pada rajah mengawal kadar, kadar pernafasan. pernafasan? Bahagian mana yang mengawal kadar pernafasan? Okey, Ifan, mm -hmm. dah bersedia? dah bersedia. Okey murid-murid sekalian, jawapan anda ialah 1 2 3 angkat kad anda. Okey, jawapan yang paling tepat ialah a b. Ha, b. Okay. Siapa boleh terangkan? Pandai Ifan kan. <laughs> <laughs> Siapa boleh terangkan B ni? B ni apa? Okay, cikgu. Okey Azrina Misaki, sila silakan. B ialah hypothalamus. Okey. Okay. B ialah hypothalamus ke? Kat sini B adalah Kemudian mengawal kadar pernafasan Jadi ini lebih kepada apa? Medula oblong medula gata medula. ha, Medula oblong gata okay. eh, Azrina, ok terima kasih Azrina Ok, yang kelima Seorang peladang berhadapan dengan seekor harimau di ladang kelapa sawit miliknya. Apakah tindak balas yang berlaku dalam badannya ketika menghadapi situasi yang menakutkan ini? Okey, adakah rembesan adrenalina bertambah? Seju. Rembesan tiroksina menurun? Uh -huh. Okey. kadar respirasi bertambah? Okey. Dan kadar denyutan jantung menurun? Okey. Jadi kita bagi pilihan jawapan. Satu, dua, tiga. Okey, sila angkatkan kad anda. Okey, nampaknya semua jawapan sama. Okey, jadi jawapan yang paling tepat ialah... B. Bola. Okey, okay. B iaitu satu dan tiga. tiga. rembesan adina, -adina bertambah uh -huh. dan kadar respirasi, respirasi bertambah dah ber jumpa harimau kan mesti dah nak lari eh? laju je ha. kan ha mestilah nak lari <laughs> laju mungkin kaki dah kaku dengan dia kan <laughs> mestilah nak menyelamatkan diri okey ha. melangkah harimau tu jinak manja macam ha. ha. tu kan tu tak apalah mungkin ha. kadar respirasi menurun je cikgu kan ha. okey bagus irfan eh <laughs> okay. cepat belajar hari ni okey jadi kita pergi pula pada soalan struktur. Okay. Masuk ke tas dua ni, mm -hmm. maka akan ada, ada, mungkin murid menghadapi masalah lah struktur ni. Okey, kita lihat beberapa contoh soalan untuk uh, soalan struktur ni. Okey, right. yang pertama soalan pertama Raja menunjukkan aras organisasi sel pada manusia. So, kita ada sistem, kita ada aras M, kita ada sel P, sel Q, sel R. Lukiskan. Ha, soalan lukis. Biasanya pelajar biologi ni memang kena lukis. Memang kena lukis, cikgu. Okey, sel R. Jadi, dekat sini fokus kita adalah sel R. Okey. Pada ruang yang disediakan. Okey. Untuk melukis, saya nak ingatkan murid-murid semua. Mesti menggunakan pensel. Dan paling penting bila kamu melukis adalah... Ha, apa dia? Mesti ada label. Ada label. Ha, tak ada -kurang label yang kurang markah ke cikgu? Ah, ha, kalau tak ada label tu bergantunglah hmm. eh pada penandaan pada waktu itu tapi penting kita ajar murid-murid semua pastikan lukisan gunakan pensel dan berlabel. Baik. Tadi dekat sini gambar lukisan tolong angkat. Dekat sini semua dah lukis? Okey, kita lihat. Cantik cantiknya lukisan masing-masing. Oh. Okay. Ini macam tengok buku je ni kan. <laughs> <laughs> okey, dia ulang kaji baguslah eh. Ulang lah kajilah, cikgu. Jadi ha. dekat sini kalau murid-murid semua, okey, terima kasih semua. Boleh turunkan lukisan. Jadi kalau melukis eh kita perlu gunakan pensel dan mesti ada label. Kalau Betul. ini contoh saya ambil, ada banyak label eh. Ada badan, -badan sel, nukleus, akson, bonggol, sinus, dendrit. Dan kalau ada soalan juga, dia akan tanya tentang arah pengaliran impuls. Uh -huh. Jadi, arah pengaliran impuls, murid mesti buat anak anak panah. Pana. Okay. okay? Ini untuk soalan lukisan. Jadi ada banyak soalan lukisan. Contohnya hmm. macam apa? Ah, ha, kromosom, ada Betul. mitosis, meiosis eh. Kemudian ada apa? Nukleotida, dia suruh lukis gula pentosa, base benitrogen dan sebagainya. Okey, kita pergi pada soalan yang berikutnya. Ah, Terangkan. Saya teruskan cikgu. Ifan ada soalan dengan cikgu? Ah, apa dia? Ah, ah, kalau kita lihat lukisan tadi terlalu macam banyak dipunyai yang kita label-labelnya kan? Ah, ah. Kalau kita tertinggal lah, cikgu contohnya, ah, tertinggal tak? dalam 2 3 label. Jadi macam mana ada tak masalah? Yang di situ? ini contoh saja Ifan. Okay. Ah, yang ini contoh sebab semua perlu dilabel. Mm -hmm. Jadi murid-murid sekurang-kurangnya bagi dua label. Tetapi kalau okay. tak ingat bagilah satu label. Mm -hmm. Contoh dia nak label dendri. Ah, ah boleh lah. Okay. Ni paling mudah ni ah, badan sel, ah, label, ]lah ada, kan? ah, sel label lah satu. Semua ada kan? Okay. Semua ada. Ah label lah satu janganlah tak label langsung eh lukisan tu eh. Baik, Jadi Syek dekat cikgu. sini membantu murid-murid sekalian. Eh. Terima kasih cikgu atas ah, okay bagus soalan tu if <laughs> okay terangkan peranan sel P, sel Q dan sel R mm -hmm. dalam tindakan refleks. okay siapa boleh bantu untuk soalan ni? Tindakan refleks. Silakan. Sila angkat tangan anda. Ya, Okey Azrin okay. Amisaki. Okey, apa contoh kalau kita nak terangkan, kita nak terangkan apa ni? Kita kena terangkan sel P. Sel P hmm, ni terang. apa ni, Azrina? Sel P ialah neuron motor. Neuron, neuron motor. motor. Sel Q? Neuron geganti. Neuron geganti dan sel R yang sepatutnya kita lukis tadi adalah neuron? Deria. Neuron deria. Jadi dekat sini kita tengok eh keyword kita dekat sini tindakan refleks. Mm -hmm. Jadi tindakan refleks murid-murid sekalian mesti dikawal oleh saraf tunjang, okey? Jadi dekat sini murid-murid sekalian mestilah eh pengaliran impuls melalui saraf tunjang. tunjang. Okey, sebagai contoh kita lihat dekat sini, terangkan satu-satu neuron eh jangan kelangkabut dan mesti ikut turutan. Okey, apa yang murid-murid boleh lakukan ialah pertama kita terangkan sel R tadi iaitu neuron dia -dia. Dia -dia. mengalirkan impuls. Nampak eh perkataan kita gunakan mengalirkan dari mana ke mana? Ha dari reseptor ke saraf tunjang, tunjang. barulah betul ayat ini. Okey. Mm -hmm. Kemudian dekat saraf tunjang apa yang berlaku? Ha impuls tadi akan dipindahkan dari neuron deria yang mula-mula tadi pindah ke mana? Pindah ke neuron yang kedua iaitu neuron pengganti. Tapi mesti melalui apa? Sinaps. Sinaps sebab dia ada dia ada, ada gap between ada the two neuron ruang eh ada ruang sempit tu. Okey yang ketiga ha cerita pasal apa? Neuron geganti tadi pindahkan pula ke neuron yang ketiga iaitu neuron Mot motor. Okey kemudian daripada neuron motor memindahkan impuls tadi ke effector untuk gerak mm -hmm. balas. Jadi murid-murid sekalian terangkan satu persatu ikut betul. turutan dan jangan lupa fungsi dia apa dari mana ke mana Man. tengok eh pengaliran impuls kemudian pemindahan impuls jadi perkataan-perkataan tu mestilah perkataan yang tepat mm -hmm. kita boleh gunakan kata kerja cikgu mengalirkan Haa. memindahkan ha ini kalau murid-murid kadang-kadang impuls masuk impuls keluar ha okay. jadi kita gunakan perkataan yang betul mm -hmm. Okey, kemudian cikgu. kita pergi soalan berikutnya Ya cikgu, tetapi Terangkan. sebelum kita teruskan ah, cikgu okay. Dengan soalan yang ketiga Terima kasih banyak-banyak atas penerangan okay. mengenai Cara untuk kita menjawab soalan objektif okay. Dan juga soalan struktur cikgu Tapi sekarang kita nak berhenti berehat seketika Dengan izin cikgu okay, Kita kembali boleh. selepas ini di Sukses SPM 2021 KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita di Sukses SPM 2021 bersama dengan Cikgu Farid Monorin di studio dan kita sedang pun mempelajari mengenai mata pelajaran biologi dengan topiknya koordinasi dan gerak balas dalam badan manusia. Dan kita telah pun tadi belajar cara untuk kita menjawab soalan struktur tetapi kita akan teruskan dengan soalan seterusnya. Jadi Cikgu, silakan. Okey terima kasih Ifan. Ah tadi bersemangat. Betul. saya tengok orang kata. <laughs> tengok Ifan pun bersemangat eh. Asyik yeah, dapat jawab yeah. dengan betul saja eh. Harap-harap murid-murid semua terus bersemangat untuk mempelajari subjek biologi. Mm -hmm. Kerana biologi itu mudah. Okey ah, jangan lupa. Biologi okay, itu mudah. Okey. Kita teruskan dengan soalan berikutnya iaitu kepentingan. Terangkan kepentingan tindakan refleks. Okey murid yang boleh membantu saya. Siapa boleh bantu? Apa kepentingan tindakan refleks ni? Okey. Ha. Okey. Cikgu saya nak jawab? Okey, Ifa Firzana dipersilakan. Silakan. Okey, first sebelum kita nak jawab soalan ni, kita kena tahu tindakan refleks ni apa? Hmm. Tindakan refleks ni merupakan tindakan gerak balas yang spontan tidak memerlukan arahan daripada otak. Okey. Hmm. Jadi kepentingan dia apa Ifa? Dengan ada ni tindakan refleks, kita boleh melindungi diri daripada kecederaan yang serius. Okey, betul lah eh. Ifan macam tiba-tiba kita tercucuk paku tajam. Uh. Eh tengah masak goreng telur eh masak maggi dekat rumah dah lapar tiba-tiba mm -hmm. terpegang kuali panas terpegang kuali. jadi itu adalah tindakan refleks kalau terpegang kuali panas ifan buat apa teruskan eh? taruh tangannya ah, ha ah, tu tai ah. tak? Lah biar, ah, Kerja biar, biar lama, tangan kita kan jelah kan? kan? oh, lama-lama <laughs> Panas, panas, tentu <laughs> okey uh -uh. betul tu ifan jadi kepentingannya adalah melindungi daripada kecederaan yang serius yes. menyediakan satu tindakan yang pantas dan automatik mm -hmm. Dan pada masa yang sama bergerak balas dengan segera dan cepat terhadap rangsangan yang berlaku. Betul. Ha, betul lah apa yang Ifa cakap tadi. Mm -hmm. eh? Okey, seterusnya Ifa, Eh, Ifa pula. Seterusnya murid-murid sekalian. <laughs> ha, tengok tengah ingat Ifa sebab dia jawab tu. Okey, okay. penyakit Alzheimer. Ha, ni penyakit lah isu kesihatan berkaitan dengan sistem saraf. Mm -hmm. Penyakit Alzheimer adalah kecacatan saraf yang mungkin dihidapi oleh individu dalam lingkungan usia 60-an dan ke atas lah. Okay Cadangkan ha, Kalau cadangkan dalam biologi ni Dia aras tinggilah uh -huh. juga soalan dia eh. Dua cara Dia nak dua je Okay Untuk membantu individu Menjalani rutin hidup hariannya hmm. ha, Kalau Ifan tengok Alzheimer ni berkaitan dengan apa Ifan? Kita Tahu hilang tak? ingatan cikgu Nah, ha, Mungkin dia hilang ingatan hmm -hmm. Lupa lah Lupa. Kita panggil eh Okay jadi dekat sini Siapa boleh bantu uh, saya Untuk jawab soalan ni? Saya cikgu Okay Amira ah, Dia Amira Okay Pesakit Alzheimer ni suka untuk jaga diri dia sendiri cikgu. Okey. Jadi, kita ada dua cara yang boleh kita bantu dia. Okey. Um, biasanya begini. pesakit Alzheimer ni, Alzheimer ni dia hmm. bercelaru dan mudah lupa. Okey. Jadi, apa yang kita boleh bantu dia adalah jika pesakit Alzheimer ni hilang arah, kita boleh bantu dia tunjuk arah. Okey. Yang mudah. Okey, terima kasih Amira eh. Betul eh. Okey jadi Irfan pesakit Alzheimer betul lah apa yang Amirah cakap tadi antara cara yang kita boleh bantu pesakit Alzheimer ni adalah pertama mencari jalan jika mereka hilang arah betul. sebab pesakit Alzheimer ni dia keliru lupa, lupa. dan mungkin dia akan hilang lupa. arah eh kalau dia keluar dia nak balik rumah mungkin dia lupa jalan Just nak balik ya ha, yeah, pulang ke rumah okey bantu mereka membaca jika pesakit Alzheimer hilang keupayaan membaca atau bantu mereka menulis boleh bantu mereka makan berjalan bercakap dan sebagainya okey dia maknanya dekat sini murid-murid kena perlu berikan perhatian kepada pesakit Alzheimer tersebut eh lebih perhatianlah tidak seperti biasa sebab mereka ni perlu penjagaan yang rapi eh dapat eh Ifan okey kita pergi pada soalan yang berikutnya soalan ese Ifan ya, ah. alamak, esay lama tadi struktur ese kan lama dia naik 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 <laughs> kan okey soalan ese okay. kalau Ifan senang tak soalan ese ni Uh, kalau saya belajar biologi dulu mungkin sedikit susah Tapi mungkin ada caranya yang cikgu Haa, akan ajar hari betul. ini Mungkin jadi mudah Haa. Soalan AC ni ada caranya Kena jawab secara sistematik betul. Kena berpengetahuan lah eh. Bukannya jawab secara merepek dan merapu dan sebagainya mm -hmm. Okey murid-murid sekalian Kita pergi pada soalan contoh yang pertama Okey Raja menunjukkan neuron V dan juga neuron W Bandingkan Okey untuk soalan bandingkan perlu ada apa murid-murid sekalian? Siapa boleh tolong jawab? Saya cikgu. Silakan. Okay. Untuk cikgu soalan ayat. bandingkan, silakan dia kena, kena ada persamaan dan perbezaan. Okey, bagus kena ada persamaan. Kalau persamaan kita biasanya kalau ada dua ni kita buat ayat mula-mula perkataan dia apa? Kedua-duanya. Kedua-duanya. Kedua kalau perbezaan nak buat macam mana? Perbezaan boleh buat dalam bentuk ayat ataupun jadual. Okey, ayat ataupun jadual salah satulah. Okey, jadi dia dekat sini kalau neuron V ni neuron apa? Neuron V tu neuron deria Neuron deria Kalau kita tengok kedudukan badan sel dia di sini Kalau neuron W ni Dia Neuron W tu neuron motor Neuron motor Sebab dekat sini ada apa ni Irfan? Ada efektor cikgu Ada efektor Okey bagus Irfan Okey terima kasih Dia Atas penerangan yang begitu jelas tadi Jadi murid-murid sekalian Betul apa yang Dia kata tadi Kita kena ada persamaan dan juga perbezaan Kemudian persamaan ni Kalau kita tengok markah yang diperuntukkan Murid-murid hmm. boleh pecahkan lah kita boleh bagi dua persamaan dan juga empat perbezaan. Sebab hmm. jumlah markah hmm. dia berapa tadi? I enam. Find, cikgu. Ada enam. Okey. Jadi, dekat sini boleh bagi tiga persamaan ataupun tiga perbezaan. Okey. Yang ketiga, boleh mulakan ayat dengan kedua-duanya. Hmm. Maka, mana-mana perbezaan boleh buat dalam bentuk ayat ataupun jadual. jadual. Okey. Perbezaan mesti ada pasangan. Tinggi lawan dia rendah. Betul. Besar lawannya kecil. kecil. Jadi pasangan mesti betul. Dan gunakan ayat yang lengkap. Dan jangan buat dua perenggan yang berbeza. Hmm. Untuk neuron. Mula-mula murid terangkan neuron uh, W tadi contoh Eh. Neuron A dia terangkan perenggan pertama. Neuron B dia terangkan perenggan kedua. Jadi menyukarkan untuk kita mencari perbezaan perbezaan. Jadi murid-murid sekalian ini kita lihat contoh persamaan. Kedua-duanya nampak eh mm -hmm. adalah sel saraf. Kedua-duanya menghantar impuls saraf. Kedua-duanya menghantar impuls saraf secara sehala dan kedua-duanya terdiri daripada ah yang ni lebih kepada struktur dia. Mm -hmm. Dendron, Dendrit axon dan juga badan sel. Okey. Okay. Jadi kita beralih pada perbezaan pula. Ha, perbezaan macam mana pula? Buat jadual. Nah, paling mm -hmm. mudah buat jadual lah. Okey, neuron V, neuron W. Neuron V merupakan neuron Dia Neuron W merupakan neuron motor. Okey. Dan berikutnya. Fungsi dia membawa impuls dari mana ke mana. Okey. Membawa impuls dari neuron geganti ke efektor. Kemudian badan sel berada di mana? Di sisi. Dia duduk kat tepi hmm. tadi kan. So badan sel. Kemudian badan sel ini berada di hujung. hujung. Okey. Kemudian, kalau perbezaan yang seterusnya, ha, ni sama je, ni tambahan lah. Tambahan, ha, Kedudukan badan sel di mana? Okay. Badan hmm. sel berada di ganglion hmm. akadosel, Badan sel berada di dalam jirim kelabu. Dia saraf duduk dalam saraf, saraf, saraf tunjang. Okay. Yang ini, akson dia pendek. Lawan dia akson yang, yang panjang. panjang. Yang ini, dendron yang panjang. Lawannya? Dendron, yang, dendron pendek. yang pendek. Jadi, persamaan macam ni, kita boleh bagi satu markah sebab leng. Lengkap. satu markah satu markah satu markahlah betul cikgu ha, jadi pembahagian markah tu murid-murid tengok peruntukan markah yang diberikan hmm. kemudian kamu boleh buat persamaan dan perbezaan bergantung pada pengetahuan kamu apa yang ada okey ifan okey cikgu okey murid-murid sekalian okey tak okey okay, semua eh okey sebab saya suka bila cikgu menyentuh mengetap Wah, kepentingan untuk kita guna jadual ni cikgu sebab ah. kalau kita gunakan ayat yang panjang mungkin menyukarkan pemeriksa satu ya, kita pun akan susah untuk kita faham apa hmm. yang kita cakap jadi kalau ada jadual mudah kita tengok kanan kiri ni bagaimana ya, ya cikgu kadang kita ada tertinggal dan betul. sebagainya kan jadi buat secara sistematik hmm. uh, mudah kita pun faham pemeriksa pun faham mudah untuk kita mendapat mar markah markah okey bagus irfan Ni mesti pelajar biologi dulu dia. Eh dulu. saya <laughs> ya. <yeah>. pelajar <laughs> cemelang biologi rupanya. Ah, <laughs> tak ada lama tinggal cikgu. ada <laughs> lama tinggal. Okey. Tak apa ilmu sepanjang hayat kan. Okey. Soalan nombor dua pula Irfan. Okey, Raja menunjukkan dua hujung dua neuron. Okey, kita ada neuron dekat sini neuron A, neuron B lah. Okey, dua neuron. Terangkan fungsi K. Okey, kat sini highlight fungsi K dan struktur L. Okey, yang ini adalah struktur L. Okey. Kalau Ifan tahu L ni kalau tengok celah sempit ni tadi. Ingat mm -hmm. tak Ifan? Synapse cikgu. Ah ha, synapse. Ha nah tu saya kata pelajar cuma biologi <laughs> ni. cikgu tak <laughs> usah ingatlah. Okey jumlah markah dia <laughs> okay. berapa Ifan kat sini? Ada empat markah cikgu. Ha ah, jadi kita kena terangkan fung fungsi. fungsi. Okey murid mana yang boleh bantu saya hari ini? Murid mana yang boleh bantu saya? Okay, cikgu. Okey dipersilakan Nur Azrin. Nur Azrin. Okey, okey Abang baik. kalau nak tahu struktur, uh K ini merupakan mitokondria. Okay. ini yang menghasilkan tenaga. Dan okay. tenaga itu dia akan dibekalkan untuk pemindahan impuls. Pemindahan impuls. Okey, yang kalau yang L ni pula Azrin? Manakala L, L ialah sinaps yang mengawal jenis impuls yang merintasinya. Okey. Hmm. Jadi dekat sini murid-murid sekalian, kalau kita nak jawab soalan ni, terangkan dulu satu persatu struktur tersebut, okay. eh. Jangan lah Okey, yang pertama kita tengok contoh dekat sini. K okay. adalah mitochondrion. Okey, yang menghasilkan tenaga. Jadi tenaga tadi guna untuk apa? Irfan? Untuk kita pindahkan impuls. Pemindahan impuls sebab dia melibatkan dua neuron hmm. tadi kan. Okey. Yang kedua, L LA ialah synapse. Synapse. Jadi dekat sini Synapse tadi mengawal, mengawal jenis impuls yang akan berentasinya. Pada masa yang sama, synapse ini akan membenarkan impuls mengalir dalam satu, satu arah. arah. Mari kalau dah pindah, dia tak boleh patah, patah bah. balik. Patah balik. Mm -hmm. Jadi dekat sini berapa markah, Irfan? Dah empat dah, cikgu. Dah empat markah. Cukup untuk murid-murid mendapat markah penuh. Penuh. Okey. Ah, boleh dapat A plus dah tu. nah boleh dapat A plus <laughs> kalau Ifan dah tengok soalan-soalan ni, saya rasa kalau Ifan uh, sit for the exam, duduk um, uh-huh. dah dapat A plus. Insya-Allah cikgu, ah, cikgu dah dah. Ini baru satu topik Ifan kalau kita uji topik-topik lain ni rasanya dia power ni, hebat dia <laughs> ni. Okey. cikgu. Okay. Seterusnya. Silakan. Okay. Soalan yang ketiga. yang, ketiga. Raja menunjukkan laluan impuls saraf dalam satu tindakan refleks. Mm -hmm. Okey, tindakan refleks. Ifan ingat tak contoh tadi apa dia? Dia kena refleks cikgu. Ha, contoh tadi kalau kita yarung, ha. Kalau kita cucuk jarum, kalau kita terkena benda panas. Ha, ha. okey, maknanya tumpu perhatian ni. Terangkan penghantaran impuls saraf semasa tindakan refleks. Ha, sekarang ni soalan kita apa? Kata tugas kita terangkan. terangkan. Okey, kalau nak terangkan tindakan refleks, kita mesti tengok stimulus. Stimulus <laughs> jangan lupa perhatikan. Kadang-kadang stimulus ini membantu calon-calon semua untuk menjawab soalan dengan baik. Okey dekat sini dia ada bagi saraf tunjang. Ha. sebenarnya nak tolong murid-murid sekalian. Okey, ada neuron deria, ada neuron motor, ada kuali panas. panas. Okey. Dekat sini kalau kita tengok siapa murid-murid boleh murid yang boleh bantu saya Silakan. untuk soalan ini? Siapa okay, nak jawab? Okey okay, Azrina, Azrina Misaki. Mas Misaki. Misalkan. Silakan. Kalau uh, tindakan uh, refleks ini Azrina, terpegang kuali panas ni melibatkan berapa neuron Azrina? yang melibatkan tiga neuron. Tiga neuron. Apa nama neuron tu Azrina? Yang pertama ialah neuron deria. Okey, very good. Kedua ialah neuron keganti. Okey. Yang ketiga ialah neuron motor. Okey, disebabkan dia tindakan refleks Azrina, dia mesti melalui apa Azrina? Dia akan refleks ni, dia mesti melalui saraf tunjang. Okey, bagus. Sangat bagus. Dia mesti melalui saraf, saraf tunjang. Tunjang. Okey, jadi markah dia ada empat. Mas. Kita cuba terangkan mm -hmm. satu per satu. satu. Okey, kita tengok contoh jawapan. Okey, yang pertama. Kita tengok haba dulu. Mm -hmm. Kita mulakan dengan rangsangan dengan dulu. Rangsangan. Ya, okay, itu, kuali panas. Ya? Ha, kuali panas. Mm -hmm. Dah tentu-tentulah haba kan. Okey, dikesan oleh reseptor. Reseptor. buat ayat pendek-pendek. Mm -hmm. Buat ayat pendek-pendek. Membantu pelajar. Jangan nak sambung semua dan lah apalah okay. serta eh. buat ayat pendek membantu kita untuk susun ayat tu satu persatu. Reseptor mencetuskan impuls saraf. Impuls saraf. Okey, kemudian impuls saraf tengok eh perkataan yang digunakan dialirkan Alirkan. di sepanjang apa? Neuron, Neuron. dia ya ke saraf tunjang. Saraf tunjang, cerita satu persatu. Satu neuron dulu. Okey, kemudian di saraf tunjang apa yang berlaku? berlaku okay. Dia pindahkan ke neuron deria. Dari, Dari neuron deria, deria tu dipindahkan neuron apa? Geganti. Neuron geganti melalui sinaps. Sinaps, jangan lupa sinaps sebab pemindahan antara dua neuron mesti melalui, melalui celah sinaps yang sempit cikgu. itu. Okey, kemudian ifan kita teruskan. Neuron geganti pula dia akan pindahkan impuls saraf ke neuron yang ketiga. Uh -huh. Neuron motor Okey Kemudian Neuron motor memindahkan Impuls saraf ke Efektor Ke efektor Okey Disebabkan pegang kuali panas uh -huh. Jadi apa yang berlaku tadi Ivan? Kalau kita, otot kita mengecut cikgu ah, ah, Otot kita mengecut Maknanya gerak balas akan berlaku, berlaku. Takkan kita nak pegang lama-lama kan Ivan? Haa ha, Jadi dekat nanti. sini Otot akan mengecut Dan tangan ditarik Ditarik Okey daripada kuali panas atau menjauhi kuali panas ke ke pulang pada murid-murid sekalian untuk menghasilkan rangsangan tersebut. Eh dah gerak balaslah eh daripada rangsangan ke gerak balas. Secara serta-merta jangan lupa. Eh, sebab dah kena objek panas, mesti dah tarik terus. Ha. Takkan eh ha? sempat nyanyi lagu sempat lagi nyanyi ha. lagu. Jadi benda tu tak logiklah mesti ada serta-merta. Serta Okey. Okay. Okey faham eh? Faham cikgu. Ah setakat ni boleh eh? Okey, soalan yang keempat. Okey. Okey, kita tengok dulu. Sempat ke soalan yang keempat ni? Okey, cikgu. Ha. Cuma kita teruskan dengan soalan yang keempat, cikgu. Okey. Ha, kita nak berhenti berehat seketika, cikgu. Eh? Okey, boleh. Kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran biologi. Dan kita akan teruskan dengan soalan yang keempat bersama dengan Cikgu Muhammad Farid di sini. Jadi Cikgu apa kata kita mulakan? Okey, kita akan mulakan dengan soalan yang keempat. Mm -hmm. Irfan, eh? dah banyak dah kita pelajari tadi kan? Betul. Daripada sinapse, eh? tindakan refleks. Kita dah belajar tentang Alzheimer. Penyakit-penyakit eh? berkaitan dengan sistem Sarah. So uh, jadi hari murid-murid sekarang kita beralih kepada soalan esei yang keempat iaitu okey kita tengok. Okey, seorang pesakit diberikan dadah penenang. Okey. Ha, dadah ni ada kebaikannya, Betul. ada juga keburukannya. Ah ha, kena ingat tu murid-murid. Jadi dari aspek ini dia adalah lebih kepada apa? Aspek kebaikan. Okey. Berfungsi sebagai ubat untuk mengurangkan tekanan dalam kehidupan seharian. Okey. Terangkan. So kata tugas kita adalah terangkan. Terangkan kesan dadah tersebut ke atas penghantaran impuls melalui sinaps. Mm -hmm. Jadi dia dah bagi dah contoh kalau melalui sinaps maknanya dia melibatkan dua neuron. Dua neuron eh kita ada neuron penghantar dan juga neuron penerima dekat sini. Jadi murid-murid sekalian kalau dekat sini, murid-murid eh, dapat lihat lah. Okay. Dekat buku teks, murid-murid pun ada. Kalau dekat sini, murid-murid sekalian kita akan tengok ada neuron yang pertama. Dekat sini ada mitochondrion, ada vesikel sinaps, kemudian ada apa? neurotransmitter. Kalau dia pindah, dia akan mesti ada protein reseptor pada neuron penerima. Jadi murid-murid sekalian mesti tahu struktur-struktur berkaitan dengan sinaps ini. Baru murid-murid dapat kaitkan kesan dadah tadi terhadap penghantaran impuls di bahagian sinaps. Okey? Jadi murid-murid boleh tengok buku teks nanti, eh. Okey, jadi siapa yang boleh bantu saya kalau kesan dadah ni nak cerita, nak cerita macam mana ni esei hmm. ni? Nak mulakan bagaimana? Ah, nak kan? mulakan bagaimana? Jadi, yang boleh bantu siapa? Saya nak cuba cikgu. Silakan Okey, Ifa, Ifa. dipersilakan Ifa. Dadah penenang ni merupakan depression yang mempunyai dua fungsi. Ah. Fungsi pertama dia adalah untuk melambatkan penghantaran input saraf. Okay. Yang satu adalah untuk menenangkan fikiran seseorang. Okey, lambat dan tenang. Okey, keyword dia dekat situ. Lagi? Okay. Mula -mula kita Kalau kita nak jawab soalan ni, macam mana kita nak buat? Kita terangkan fungsi dadah penenang ni dahulu. Okey. Kemudian kita boleh nyatakan berapa contoh dadah penenang yang boleh digunakan. Okey. Seterusnya, kita boleh terangkan tindakan dadah penenang ni kepada sinaps dan juga neurotransmitter. Nah, itu keyword dia. Masih kaitkan dengan dan tindakan dia. Dan akhir sekali, okay, bagus. kita boleh terangkan kesan dadah penenang ni kepada pesakit. Pesakit tersebut. Okey sangat bagus Ifa. Okey. Jadi murid-murid sekalian, kita akan lihat contoh jawapan. Okey, tipslah macam yang Ifa cakap tadi eh. Kita boleh bagikan kepada empat aspek. aspek. Okay. Eh mungkin murid-murid boleh bagikan kepada empat perenggan. Pertama, fungsi dadah penenang dulu. Ha kaitkan dengan fungsi. Kemudian contoh dadah penenang kalau murid-murid ingat. Kemudian tindakan dadah penenang terhadap Penghantaran impuls di bahagian sinaps. Okey, dan akhir sekali kesan dadah penenang tersebut terhadap pesakit. Jadi, dekat sini ada empat perenggan. Ha, buatlah satu-satu. Walaupun ha, perenggan kamu tu satu ayat saja. Kamu selang satu baris, buatlah ayat yang kedua. Tak salah pun tak sebab sah. dia adalah aspek yang berbeza-beza. Jadi, kita pun kalau tertinggal ayat, kita boleh tambah dekat bahagian yang kita dah selang tadi. Betul. Ha, betul eh? Okey, jadi Ifan, fungsi dadah penenang. Kita kaitkan dengan fungsi dia iaitu yang pertama adalah melambatkan penghantaran impuls saraf. Hmm. Okey? Ha dekat sini melambatkan penghantaran keyword dia adalah melambatkan. Dah ada penenang tadi boleh menenangkan fikiran seseorang. seseorang. Walaupun dua ayat kita boleh jadikan sebagai satu ayat. perenggan. Satu perenggan sahaja. Okey, okay. Kemudian kita selang satu baris kita jawablah yang kedua eh. Contohnya. Contoh kalau murid hmm. boleh ingat bolehlah bagi contoh eh. Kalau tak ingat boleh terus kepada tindakan dadah tersebut. Okey, contoh dadah penenang ialah apa? Heroin ha, Heroin Dan morphine. Morphine. Mungkin boleh bagi bar Barbiturat ke Tranquilizer ke Dan sebagainya Ada banyak, banyak contoh lah ha, Biasa contoh. kita dengar Heroin dan morfin. Okey kemudian Kita pergi pada perenggan kedua. Oh, nampak macam satu ayat mm -hmm. Selang satu baris Masuk perenggan ketiga Maksudnya. Tak salah pun Okey Kemudian kita dapat Tindakan darah tersebut ha, Yang ini banyak Sebab fokus kita pada Tindakan terhadap penghantaran impuls Di bahagian Synapse Jadi murid-murid sekalian Pertama ha, Kaitkan dengan penghantaran impuls tadi Merencat Pembebasan neurotransmitter Sebab dekat synapse ada neurotransmitter Betul. Pada neuron penghantar Kemudian Merencat penggabungan neurotransmitter Pada protein reseptor Jadi dekat sini murid-murid sekalian Protein reseptor saya dah terangkan tadi Dia mesti ada dekat sini Nampak? Neuron penerima ada protein reseptor Ada dalam buku teks murid-murid Okey okay, Kemudian kita tengok dekat sini Kurang neurotransmitter Yang mencetus pada neuron penerima bila neuron penerima yang terima tadi kurang neurotransmitter akan tercetus maka neuron penerima tidak akan menjana impuls uh -huh. dan pemindahan impuls akan menjadi lambat. Lambat cikgu. Betul. Okay, okay. kemudian pergilah pada kesan. yang terakhir. Okay, kesan terhadap pesakit tersebut. Apa kesan dia? Uh, pesakit tersebut akan tidak akan rasa tertekanlah sebab sebelum hmm. ni dia tertekan. Betul, Jadi dadah tu menyebabkan dia tidak berasa tertekan dan dia akan berasa tenang tenang sekarang pun kita pun tenang pada soalan AC tu kita berjaya jawab dengan baik Betul, bila murid-murid si berjaya jawab dengan baik dia akan melangkah keluar daripada Dewan perisian tu dalam keadaan ceria dan tenang. Mhm. Mm <laughs> Okey, baik. Okay. Tetapi saya ingatkan kepada anda semua bahawa dadah ini bukan untuk kegunaan saja-saja. Nah, kita bukan. perlu dapatkan terlebih dahulu hikmat daripada doktor supaya so, kita dapat menggunakan dadah secara berkepentinganlah cikgu ya. Betul. Ha, jangan sesuka hati membeli di mana-mana sahaja kerana dadah itu berbahaya cikgu. Dadah berbahaya, mm -hmm. betul. Okey. Jadi Silakan. Ifan boleh eh, tahu teknik-teknik untuk menjawab soalan biologi mm -hmm. ni macam mana? Betul. Eh mudah saja kan Ifan? Dari tadi kita dah belajar Cara untuk menjaga solat objektif mm -mm. Dah selesai mm -mm. Struktur dah selesai AC pun mm -mm. dah selesai cikgu eh. AC pun dah selesai dah Alhamdulillah Saya kira rakan-rakan saya di rumah Telah pun berjaya Bersama-sama kami hari ini Kawan-kawan saya yang beradam tersenyum nah. uh, Dia pun cakap Okey eh, Plus ni SPM nanti nah. <laughs> InsyaAllah Kita doakan Mungkin saya nak tanya Seorang uh, anak murid cikgu Bagaimana perasaan Di se apa Sepanjang pembelajaran kita hari ini Jadi nah. saya nak persilakan Azrina Misaki, okay, bagaimana perasaan anda selepas kita pelajari hari ini? Silakan, silakan Azrina. Uh, selepas pelajaran hari ini, uh -huh. saya lebih memahami tentang fungsi uh, neuron dan kesan dadah kepada pesakit. Hmm. Baik cikgu, nampak dari awal sehingga ke hujung rancangan, akih okay, rakan saya mm -mm. Azrina berjaya mendapatkan apa impian telah cikgu utara kan kepada kami semua murid-murid perlu sistematik mm -hmm. eh. kemudian yang penting mesti ada pengetahuan untuk menjawab soalan struktur dan juga soalan AC ini sebab banyak perkataan-perkataan penting yang perlu murid masukkan dan sebenarnya kalau kita lihat bab koordinasi ini memang berada berhampiran kita dekat kulit kita reseptor kita rangsangan kita kita berjalan kita melompat kita bercakap kita even saya bercakap dengan Irfan sekarang ini melibatkan tindakan terkawal betul, betul. tak? jadi betul berada dekat dengan kita hmm. jadi subjek ini sangat mudah topik ini sangat mudah sangat mudah <laughs> okey Topik ini sangat mudah. Betul. Untuk pelajaran ini sangat mudah. Seperti apa yang dikatakan oleh Cikgu Farid. Mungkin Cikgu boleh berikan sedikit rumusan mengenai pembelajaran kita hari ini. persilakan Cikgu. Okey. Baiklah, murid-murid sekalian. Eh, untuk pelajaran topik kita hari ini. Bab 12. Koordinasi dan gerak balas dalam manusia. Apa yang saya ingin ingatkan murid-murid ialah... Kuasai dulu topik ini. Apa uh, apa intipati penting dalam topik ini tadi ada tujuh intipati penting yang telah saya berikan pada awal slot tadi. Jadi apa yang perlu ialah murid-murid mesti menguasai turutan-turutan fungsi-fungsi bagi neuron. Okay, kemudian kita tengok tindakan terkawal dan tindakan luar kawal. Okay, kita boleh lihat juga hormon-hormon yang dirembeskan oleh kelenjar kelenjar tertentu. Sebagai contoh kelenjar pituitary. Pituitary kerana dia adalah kelenjar paling penting dalam badan kita yang mengawal rembesan hormon-hormon lain dalam badan. Eh, semuanya berada dekat dengan kita. Kalau kita faham, insya-Allah kita boleh jawab dengan baik. Bukannya kita menghafal eh uh -huh. menghafal boleh lupa tapi kalau kita faham kita akan lebih ingat betul, ha, itu yang betul, paling cikgu. penting. Itu yang paling penting sekali dalam hmm. biologi kita kena faham konsep bukan menghafal. Ha, bukan, ha, menghafal. bukan menghafal. Cikgu terima kasih banyak okay. kerana datang jauh dari Melaka ke sini untuk bersama <laughs> kami, mengajar kami mata pelajaran <laughs> biologi. Terima kasih kepada mereka yang berada di Google Meet ke enam, enam pelajar ataupun anak murid dari SMKI Kerajaan Melaka yeah. kerana bersama kami dan terima kasih juga kepada penonton yang setia bersama kami dari awal sehingga ke pojok rancangan. Dan kalau ada rezeki kita akan berjumpa lagi. Dah lepas rindu saya dengan mata pelajaran biologi. Terima kasih cikgu. Dan kalau kita ada ada dapat peluang lagi kita akan berjumpa sama lagi insya-Allah. Itu berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Bye-bye. Terima kasih cikgu. Jumpa lagi. Terima kasih Ifan. Didi TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Syazid binti Nur Azizi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Aikrum Melaka. Dalam masa-masa mencabar pandemik COVID-19 ini, saya faham akan cabaran dan halangan yang rakan-rakan seperjuangan SPM saya pada tahun ini lalui. Namun, saya yakin dan percaya bahawa kita semua mampu untuk mengatasinya. Dengan berkat semangat dan usaha yang gigih, kita semua pasti mencapai segala kejayaan. Jangan cepat berputus asa, sentiasalah kita berusaha. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat sahabat-sahabat seperjuangan SPM 2021. Nama saya Ifa Afika binti Muhammad Tamizi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Keruh Melaka. Dalam musim pandemik COVID-19 ini, cabaran kita amatlah besar. Tetapi, saya yakin bahawa semua pihak termasuklah diri kita sendiri dapat mengatasi segala ujian dan cabaran untuk menghadapi SPM 2021. Kekalkan momentum dan semangat. Jangan berhenti apabila kita penat, tetapi berhenti apabila kita sudah siap. Kita mampu mengharunginya bersama-sama.